Hai Cik Adik Bek Kakak. Sihat ke tak tu? Okey ke KO? Tak apa, tak apa. Kita sambung gosip malam ni, okey? Mesti korang tertanya-tanya kan? Mak Yun ada cerita apa malam ni? Kalau korang nak tahu, jom kita tengok. Jangan hina anak saya, bang. Tak kisahlah dia tu siapa pun, ayah dia siapa. Dia tu adalah amanah Allah yang diberi kepada kita, bang. Sekarang Melody bersama Nabila Huda. Sihat. Hai, sihat Nabila. Ya, Abil, kita dapat lihat sekarang Abil pun semakin ligat yang berlakon dalam industri seni ini kan, dan menghasilkan banyak karya. Mungkin apa yang Abil boleh katakan? Alhamdulillah, saya sebenarnya rasa bersyukurlah sebab masih diberi peluang dan diberi kepercayaan untuk explore pelbagai watak yang luar daripada jangkaan saya. So, I sukalah. I memang jenis, I think you guys pun tahu, I memang daripada dulu, I suka cuba explore benda-benda yang luar daripada benda I pernah buat. Luar daripada punya comfort zone yang macam, susah agak benda ni kan? Tapi macam, let's go. Yalah, dalam setiap lakonan yang Abil bawakan pun, Abil memberikan 100% dan menerima banyak pujian daripada orang-orang. Abil sebenarnya, apa-apa yang Abil buat, Abil tak mengharapkan pujian. Apa yang Abil nak adalah kepuasan daripada penonton. Sebab bila Abil kata kepuasan tu, kita nak tahu orang dapat rasa apa yang kita buat tu kan, dekat dalam skrin tu kan. Sama juga dia dapat rasa kepenatan Abil. I dapat berjaya untuk bawa orang tu rasa kepenatan untuk that character lah. Apa-apa pun, I am so happy lah dengan apa yang keistimewaan yang diberikan ni. Itu keistimewaan tau.